Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam Soal Rakyat minggu ini. Anda bersama dengan saya, Fiza Sabjahan dan juga rakan siaran. Saya Ahmad Fathri Yahya dan malam ini kita banyak berbincang isu-isu yang ada kaitan yang terkini mm -hmm. berkaitan dengan rakyat Malaysia pastinya yang pastinya akan memberikan impak kepada perbincangan yang juga ilmu kepada masyarakat yang menonton. Ya dan hmm. kalau tiga bulan yang lalu pada episod keempat figura hebat ini membuat penampilan yang pertama sebagai menteri di dalam program Soal Rakyat, hari ini beliau sekali lagi bersama-sama dengan kita untuk membicarakan selepas 100 hari apakah pencapaiannya, penerimaan masyarakat serta pemahaman terhadap konsep rahmat perkhidmatan Al Lil Alamin tersebut dan juga isu-isu yang berkaitan dengan beliau sendiri. Ya, pastinya lain individu lain penerimaan dan juga kadar akal penerimaan mereka. Jadi pastinya kita memerlukan perbincangan yang mendalam dan juga teliti. Itu saja bersama dengan isu-isu semasa bersama dengan Datuk Dr. Mujahid Yusuf Rawa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Agama. Terima kasih bagi bersama kita ya, malam ini. Dan kita melihat kepada um, kehidupan Wabi. Hari ini hari yang ke-101. Betul. Dan kami pun ada satu-satu soalan juga <laughs> yang nak ditanya. Baik, um, bagaimana melihat 100 hari ini perjuangan sebagai seorang menteri yang tampil ke hadapan membincangkan isu-isu yang penting pada masa sama mengubah uh, rutin jadual sebagai seorang bapa, suami? Silakan. Um, memanglah saya rasa selama 100 hari saya berada di pejabat ni terlalu banyak isu-isu uh, yang melibatkan kepentingan pentadbiran agama khususnya dan isu-isu semasa secara umumnya menyebabkan saya banyak um, bergelumang dengan isu-isu. Uh, yang kedua, uh, banyak mengendalikan mesyuarat-mesyuarat yang memang dah uh, orang kata protokolnya begitu termasuk menghadirkan diri dalam event-event event yang uh, memerlukan kehadiran serta berbagai lagi isu-isu yang mendatang termasuklah misi-misi uh, luar negara. Mm -hmm. So kalau nak menjawab soalan tu memanglah uh, saya terpaksa uh, compromise saya punya masa dengan family dengan my personal life tetapi saya sudah pun menjangkakan bahawa kehadiran saya itu sebenarnya is for the better of the nation maka saya bersedia lah menghadapi keadaan-keadaan begitu. -keadaan, InsyaAllah. Insya-Allah. Dan uh, mungkin uh, Datuk juga nak kongsikanlah kepada penonton-penonton sepanjang 100 hari ini, apakah pencapaian-pencapaian <coughs> yang telah pun dicapai oleh Datuk sendiri? Mm, mungkin dalam 100 hari itu saya banyak dipandu dengan apa gagasan yang saya nak bawa. Mm -hmm. So kebanyakan daripada uh, pencapaian selama 100 hari in, ini berpandukan kepada saya rasa the breaking point uh, kita boleh mula untuk menilainya ialah setelah 2 Julai saya angkat sumpah saya rasa first ucapan sulung saya 12 Julai berdepan dengan uh, seluruh anggota kerja di bawah Jabatan Perdana Menteri Bahagian Hal Ehwal Agama saya ingat hari itu saya address kepada lebih 5600 orang yang mana saya memperkenalkan tiga teras utama pentadbiran Islam iaitu Islam yang kita nak bawa di Malaysia ini adalah Islam yang rahmatan lil alamin atau yang kita namakan sebagai the compassionate islam. dia akan menghasilkan dan memperincikan berbagai values nilai yang bersifat inklusif dan juga bersifat compassionate kepada semua orang di Malaysia ini dan khususnya kepada pentadbiran Islam. Yang kedua teras yang saya bawa ialah memperjuangkan maqasid syariah. Definitely maqasid syariah ini benda yang besar dia adalah proses berfikir dan bagaimana kita boleh sampai kepada keputusan-keputusan tertentu berpandukan kepada maslahat yang uh, melibatkan semua orang dan that's uh, perbahasan dia di dalam disiplin ini pun bukan dia memerlukan orang yang faham sebenarnya isu-isu uh, ini dan yang ketiganya yang yang membawa saya ke misi-misi luar negara bertemu dengan berbagai negara dan pihak di luar ialah model Malaysia se so, tiga ini uh, yang saya bawa pada 12 Julai. Jadi segala apa yang rentetan peristiwa uh, lepas pada itu adalah menuju kepada tiga tiga teras ini. Baik tiga teras ini pun diperdebatkan. Ya. Allahumma ya. amin ni apa ni dia ada yang salah tafsir juga. Kan? salah tafsir ya. dia orang kata ini songsanglah. lah. Alhamdulillah, alam ini contohnya agenda liberal lah. Sedangkan apa yang saya sebut daripada tiga teras itu kalau nak diperdebatkan secara akademik memang ada dalam disiplin ilmu Islam. Ya itulah ya. tapi mungkin kerana pembaca melihat pada tajuk ya tidak melihat kepada inti mati ya, dalam itu, sehingga ya. kan uh, nama Datuk <coughs> sangat popular jadi sebutan. <laughs> Datuk berdepan dengan situasi nama dikecam dan juga dicerca tanpa melihat kepada konteks asal ilmu yang nak disampaikan. Ya, kepada. sebab itu saya kata tadi hmm. berpandukan kepada 12 Julai punya ucapan itu. Hmm. Saya menggerakkan pentadbiran Islam uh, dengan uh, bertindak mengikut garis panduan itu. Uh, 30 Julai kalau masih ingat, Malaysia terkejut dengan perbalahan antara salah satu tokoh besar agama di eh, Mufti Perlis dengan uh, Profesor Ramasami daripada Melangkut Menteri kerana isu yang didebatkan mm -hmm. tentang zakir naik yeah. dan okay. kemudian dikaitkan dengan tuduhan yang satu lagi kononnya dia ni adalah apa seorang pengganas menyokong menyokong kepada tuan pengganas sebagainya so tegang sebenarnya mm -hmm. ya Uh, saya mengambil sikap sebagai menteri agama hmm. untuk mendamaikan hmm. sebab rahmatan lil alamin maka alhamdulillah saya telah telah letak satu benchmark pada 30 Julai uh, satu kejayaan mendamaikan hmm dua pihak yang bertelagah hmm. yang boleh memberi potensi kepada hubungan antara agama di dalam apa yang faktor Dato, untuk mendamaikan tu apa yang diperlukan pertama saya rasa hubungan baik saya sebab hmm. saya mengenali kedua-dua tokoh ini saya berhubung saya ni jenis orang kalau ada isu apa saya berhubung terus dengan dengan sumbernya hmm. Hmm. saya terus menawarkan kepada mereka apa kata kita duduk untuk bincang mungkin mungkin kita boleh capai satu keputusan alhamdulillah mereka bersetuju dan dengan itu mudah kita mencapai konsensus dan akhirnya kita telah redakan suasana tegang itu dan saya kira itu satu kejayaan awal setelah saya angkat sumpah dan pada hujung Julai itu telah buat satu achievement untuk mencapai maksud kedamaian seterusnya ialah isu pertemuan PM dengan semua cendekiawan the cream of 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 scholars Islamic scholars in in, in Malaysia kita telah berjaya temukan di mana uh, membuka ruang kepada Yang Amat Berhormat dan Menteri kita untuk menyampaikan apa hasratnya dalam Islam yang dia nak untuk kita jadikan sebagai uh, panduan. Uh, seterusnya saya juga terlibat dalam mendedahkan isu-isu yang melibatkan uh, governance, governance yang di bawah agensi saya. Okay. Setelah masuk antara perkara awal yang saya buat ialah uh, melakukan sedikit uh, investigation dari sudut apa kita panggil auditing apa masalah jumpa dengan pihak-pihak uh, yang mengadu sebagainya akhirnya kita buat satu apa pendedahan salah satu agensi di dalam kita yang kita rasa telah uh, tidak lah garis panduan governance dan dibekukan so mm. itu pun satu satu kejayaan untuk kita menyatakan bahawa kehadiran kita juga pada waktu yang sama pentadbiran Islam tidak terkecuali daripada isu-isu governance yang perlu di didedahkan. Ini banyak lagi ni saya punya 100 hari ni. Boleh Datuk. Tapi kita kita nak ucapkan tahniah juga kepada Datuk kerana dalam tempoh 100 hari ini banyak juga hmm. yang telah pun dapat Datuk selesaikan dan juga realisasikan. Hmm. Tapi kan Datuk, banyak juga sebenarnya kenyataan-kenyataan Datuk yang mana seringkali kali disalah lapor oleh media sehingga kadang-kadang mewujudkan keresahan, pertikaian dalam kalangan masyarakat umat Islam hmm. khususnya dan juga menyebabkan hubungan kurang selesa dengan golongan-golongan ulama dan juga agamawan ini komen datuk sendiri. Hmm, ya, saya sebagai menteri agama so tentu isu saya ialah isu agama. Mm -hmm. Dalam kerangka pentadbiran, bukan dalam kerangka uh, pemahaman umum begitu. Saya saya uh, berhadapan dengan isu uh, pentadbiran mm -hmm. dan di dalam Islam dia ada satu bahagian yang besar yang dinamakan sebagai uh, siasat syariah. Siasah syariah ini ialah disiplin tentang kepemerintahan. ...kepemerintahan yang mungkin mengambil sikap yang berbeda dengan uh, dengan uh, premis umum begitu. Ataupun dengan mungkin hatta aspek-aspek uh, apa kita kata pandangan-pandangan agama yang lain. Maka di dalam siasat syariah, uh, disiplin ilmu kepemerintahan ini, dasar-dasar yang diambil itu melihat kepada kepentingan yang lebih besar apatah lagi yang menentukan keputusan-keputusan dalam siasat syariah itu ialah kerangka kita bergerak di dalamnya. Apa maknanya? Contohnya kita ada perlembagaan. Kita ada budaya yang menentukan uh, setiap decision kita dan kita ada sistem politik yang uh, uh, menentukan perjalanan sesuatu keputusan itu dibuat. Oleh kerana itu, uh, berpandukan kepada disiplin ini mungkinlah saya menggunakan saya mengaplikasikan disiplin ini seperti mana sepatutnya dan di situlah gamaknya uh, timbul apa kontroversi saya bagi contoh ya. saya ingat masa saya datang uh, pada awal dulu uh -huh. di sini tempat yang sama dengan Fiza dan juga dengan Fitri isu LGBT uh -huh. uh, kenapa ia disentuh dengan perspektif yang agak kontroversial sebab uh -huh. saya bercakap atas sifat saya sebagai kerajaan Bukan saya bercakap atas saya ini sebagai orang biasa ataupun golongan agamawan yang hanya meletakkan hukum. Saya tidak pernah menyatakan LGBT itu harus. Saya jelas dalam soal kalau perkara itu sungsang dengan fitrah, pada awal lagi Islam tidak dapat terima. Cuma dalam premis saya sebagai autoriti, saya bercakap tentang bagaimana hak mereka dari segi perlembagaan. Sebab mereka tidak boleh hanya dengan... Keadaan mereka itu, mereka dizalimi, mereka didiskriminasi, hanya atas kerana sifat manusiawi, ya? atas sifat manusiawi yang ditermaktub dalam perlembagaan. Hanya setelah mereka melakukan perkara yang bersalahan dengan undang-undang, uh -huh. ada bukti seperti mana kesalahan yang lain, barulah mereka ini di, diambil tindakan. Undang-undang itu bahasa pemerintah namanya itu, bukan bermakna orang kita ini masalahnya dia simplistik. Bila saya kata begitu dia nak black and white. So apanya apa yang dimaksudkan oleh menteri? Oh maknanya dia etirahlah. Sedangkan itu bukan isunya. Mudah untuk merumuskanlah ya. Mudah untuk merumuskan sebab disiplin kepemerintahan ini atau siasat syariah ini dia melibatkan dia melihat banyak banyak faktor tanpa dia menghilang dia hilang prinsip prinsip bila asas. Mana melibatkan Datuk Seri Menteri Agama. Jadi ada integriti dan juga maruah ya membawa nama hmm. Islam. Jadi dah tu ada satu tahap nak ingin saman pihak-pihak yang terlalu radikal yang terlalu negatif ini uh, yang cemarkan reputasi barangkali. Saya sebagai menteri tak sama dengan saya sebagai ahli parlimen biasa. Mm -hmm. Jadi saya pernah dinasihati oleh Perdana Menteri Tun M bila kami berkongsi pengalaman. Maka kalau ikut Tun M dia kata kalau kalau orang kata kat, kat dia ni tak tahulah boleh buat buku lah. Tapi dia kata dia punya stand senang, dia tidak akan ambil apa-apa tindakan sebab bagi dia, uh, pertama sebagai holding public office, saya sebagai orang yang duduk di uh, pihak kerajaan, akan terdah kepada semua isu ini. Cuma saya rasa bezanya hari ini kadarnya itu terlalu pantas dan terlalu menebal kerana adanya social media bila ada sosial media dia lagi apa tu belagi okay. uh, kuat dia punya apa serangan cuma saya ambil sikap uh, nombor satu saya guna kaedah-kaedah yang biasalah iaitu saya menjelaskanlah okay. so bagi saya bagus kerana ini ada ruang untuk saya me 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 membuat public debate okay. dan saya tidak pernah baling batu saya sembunyi tangan saya buka mana-mana pihak yang bersalahan pandangan dengan saya untuk duduk bersama malah boleh didebatkan kerana ini Malaysia baru. Uh -huh. Saya tidak boleh uh, hanya kerana mereka berbeza pandangan dan menyerang saya lalu saya menutup ruang untuk mereka tidak. Uh -huh. So itu salah satu daripada saya punya stand. Lah. Betul. Dan ini juga yang nak kita perbetulkan dalam kalangan masyarakat kita yang lebih banyak suka mengecam daripada mengetahui kebenaran dan yeah. banyak lagi sebenarnya cabaran-cabaran dan juga kritikan-kritikan uh -huh. yang terpaksa ditempuhi oleh Datuk sendiri yang ini kita nak korit dan kupas lepas ini. Satu sari, satu satu cabaran. Panjang <laughs> lagi perjalanan dia. kita akan bincang dengan aspek yang mendalam. Tadi Fiza dah sebutkan berita dengan uh, kehidupan sebagai menteri. Uh -huh. Juga nanti akan menyentuh bagaimana kritikan dan cabaran itu membawa kepada impak perjuangan ya. juga yang terakhir. Dan uh, ada juga kata-kata uh, ataupun uh, ramai juga yang mengatakan bahawa uh, Datuk kononnya tidak layak sebagai menteri agama. Dan uh -huh. ada yang mengatakan Datuk harus meletakkan jawatan. Ini yang kita nak dengarkan jawapan daripada Datuk sendiri selepas ini. Sorry. Kami dalam soal rakyat dan kita terus nak membicarakan tentang antara kritikan dan juga cabaran yang terpaksa dilalui oleh Datuk sendiri sepanjang tempoh 101 hari dan Datuk saya nak sambung soalan tadi sebelum kita berehat ada pihak yang mengatakan Datuk tidak layak sebagai menteri agama dan ada juga yang mengatakan Datuk harus melepaskan jawatan dan sebagainya jadi bagaimana Datuk menghadapi kritikan dan cabaran seperti ini Saya menganggapnya perkara biasa sebab macam samaana saya sebut apabila kita ada satu gagasan kita ada vision mm -hmm. kita nak nak menggerakkan vision kita pastinya ada golongan yang skeptikal atau golongan yang sometimes dia orang sebut naysayers yang kita buat ni om oh, boleh ke ni mm -hmm. you know? and then mereka skeptikal uh, tapi ada juga golongan yang uh, lebih bermotivkan uh, tindakan uh, character assassination. ...yang ni mereka cuba merendahkan kredibiliti kita. Bagi saya, apa ni Fiza, benda itu biasa. Saya tidak menganggap itu sebagai mengganggu apa yang saya nak bawa... ...sebab saya yakin dengan kontroversi yang saya terpaksa hadapi... ...isu-isu yang mungkin saya faham, sukar dipahami... ...kerana banyak lapisan yang perlu kita ambil kira. Kita ada sukses story kita yang hmm. tak ramai yang tahu. Manusia ni biasalah. Hmm. Yang mana kontroversi itulah yang dia nak berita tapi yang Benda kita bawa ke depan uh, isu successor ini. Kejadian uh, keberhasilan itu. Banyak hmm. uh, antara lainnya ialah saya rasa misi kita di luar negara yang paling berjaya hmm. iaitu apabila saya buat pertama kali sebagai menteri dalam kerajaan baru ini diamanahkan untuk jaga 30200 jemaah haji hmm. di Mekah dan Madinah. Eh, pertama, uh, sukses story kita ialah uh, kita telah mendapat pujian daripada Kerajaan Arab Saudi Dengan pelancaran satu program yang kita namakan sebagai program kempen kebersihan perdana Bermakna di Mina dan di Arafah yang melibatkan penempatan uh, Jamaah Haji Malaysia yang berpuluh ribu itu uh, Kita telah melancarkan program kempen kebersihan dan uh, dapat dilihat secara terang berbezanya uh, penempatan jemaah haji Malaysia dengan negara-negara lain yang bersebelahan kita yang paling bersih kerana kita melancarkan satu budaya untuk jaga di tempat duduk kita dan di tempat sekeliling penempatan kita dia telah mendapat pujian dari kerajaan Arab Saudi dengan menyatakan tahun haji tahun-tahun ke depan ni kerajaan Arab Saudi akan adapt macam mana pembudayaan yang dibuat oleh jemaah haji Malaysia itu satu. Bagi saya itu satu cerita yang sukses. Tanya tu. Dan saya yang melancarkan program tersebut. Yang kedua ialah misi kita di Sarajevo okay. uh, menghadiri uh, halal festival di mana Malaysia diberi satu penghargaan untuk uh, di, apa, diberikan keynote address. Saya diberikan keynote address dan Tun Mahathir diminta oleh kerana beliau yang amat berhormat berada di United Nation waktu itu untuk membuat rakaman suara video untuk ditunjukkan pada session main session yang dihadiri oleh beribu peserta saya melalui penghormatan pada Malaysia diberikan juga penghargaan untuk merasmikan bersama dengan perdana menteri a program halal fest Malaysia diberi keutamaan untuk membuat ucapan uh, syarahan awam di Universiti Sarajevo, hmm. menceritakan pengalaman hmm. Malaysia yang saya kata model Malaysia itu telah pun hmm. di-sharekan di, uh, di, di Bosnia dan saya melalui penghormatan kepada Malaysia juga telah diberi satu plak uh, bandaraya Sarajevo yang meletakkan nama saya sebagai salah seorang warga negara di Sarajevo bukan sebab apa mengdewang menghormati isu-isu uh, uh, pentadbiran Islam yang telah kita kita bawa termasuk idea-idea rahmatan lil alamin maqasid syariah menjadi rujukan eh? Uh -huh. menjadi yeah. rujukan kepada kepada mereka so ini success story kita yang Mungkin orang yang nak minta saya letak jawatan tu dia kena tengok dulu lah. Uh -huh. Kalau saya letak jawatan, tengok dulu sukses story. Ini cermin dan timang tara lah It ya. Itu yeah. baru di luar negara. Hmm. Uh -huh. Dalam negara, sukses story kita sebelum 100 days, kita dah dapat menerapkan tiga teras itu sebagai satu dasar baru dalam pentadbiran Islam yakni melalui institusi JAKIM dan 14 institusi yang ada di bawahnya telah diambil sebagai dasar baru maknanya kalau kerajaan kita tahu dia akan ada dasar baru so bila dia adapt itu sebagai dasar baru pentadbiran Islam itu menandakan mereka telah menerima tiga teras ini termasuk uh, dalam media kita ada TV yang di bawah kita uh -huh. dan melalui TV itu juga mereka telah mempromosikan title ataupun uh -huh. satu tagline baru iaitu Rahmatan Lil uh -huh. Alamin. Uh -huh. Diserenjanglah so, dengan apa yang nak dibawakan. Uh -huh. Mana orang yang menyatakan saya tidak layak, uh -huh. dia hanya perlu untuk membuat sikit homework uh -huh. dan membaca... Apa yang telah kita jayakan And daripada hanya melihat itu. sedikit berita yang tak betul pun. Ya. Ya, betul. Bagaimana anda boleh membuat satu penilaian uh -huh. kepada berita yang tidak betul, lalu anda minta saya bertindak letak jawatan atas berita yang tidak betul? Kata kuncinya mula yeah. sah bahannya. <laughs> dan itu juga lah yang kita katakan banyak juga dalam kalangan kita ini suka hanya baca tajuk berita betul, saja, tanpa ketahui Terus apa isi-isi yeah. yang penting dalamnya. Baik, uh, kalau kita bercerita tentang pembangunan umat Islam ya bagaimana datuk melihat uh, perlu ada satu ya, keseragaman kerajaan pusat dan juga negeri ini sebab kalau kita sebutkan Islam ini memerlukan kebersatuan, perpaduan yeah. okay. tapi untuk seragamkan itu juga mencerminkan kita ini bersama demi Islam ini apakah Betul. ada sukar ataupun ada halangan? Ke arah itu? Um, sukar dari satu segi ialah kadar manakah diplomasi kita dengan negeri-negeri itu okay. uh, cabaran sejauh mana dapat kita terapkan apa yang diinginkan oleh federal kepada state. Saya bagi contoh. Di Malaysia ini unik. Pentadbiran Islam dia ada kuasa federal, uh -huh. dia ada kuasa state dan itu termaktub dalam perlembagaan, ya. Di bawah senarai apa itu list, state list. So dalam dalam senarai uh, negeri, dia ada bahagian Islam ini duduk-duduk bawah kuasa negeri dan sultan-sultan di bawah kuasa raja-raja uh, dan sultan-sultan kita. Uh, diplomasi antara federal dengan negeri mesti berlaku dalam bentuk yang baik untuk kita uh, berkongsi yang mana yang kita rasa bagus untuk diterapkan. Saya bagi contoh antara isu yang saya telah uh, raisekan uh -huh. yang baru-baru ini another controversial. Yeah. Satu lagi uh -huh. mujahid tanpa kontroversi <laughs> bukan mujahid namanya. <laughs> So satu lagi kontroversi ialah isu uh, perundangan syariah uh, tak cara, melibatkan antaranya enforcement melibatkan antaranya ialah apa pengakuasaan agama uh -huh. baik saya bawa isu ini so tentu saya kata tadi berita yang dibawa itu uh, bukan kesemuanya tidak betul tetapi headlinenya tidak membawa uh, apa spirit sebenarnya yang dibincang tapi yang penting ialah Uh, berhasil daripada itu apa ya kita telah adakan satu rundingan uh, conference meja bulat uh -huh. yang melibatkan ketua-ketua hakim syar'i yang melibatkan uh, apa itu penguasa agama untuk kita secara open berbincang apa kelemahan-kelemahan yang ada dari sudut penguasaan uh -huh. dan mereka menerimanya sebagai respon satu respon bagus respon bagus akhirnya ada beberapa konsensus yang kita telah sepakati antaranya ialah memperakui bahawa segala isu penguatkuasaan itu bukanlah perkara yang tidak boleh dipersoalkan kerana ia melibatkan soal SOP technicality melibatkan yang saya kata ruang peribadi melibatkan kita nak masuk rumah orang ni dan mana yang kita dahulukan dari sudut public dengan private mereka terima itu dan lebih baik daripada itu walaupun secara negatifnya kita tengok setengah-setengah orang yang Uh, mungkin dia sibuk tak ada masa nak baca isi dia hanya baca apa ni headline saja saya tajuk saja ha saya tajuk ya um, dia dia malas baca ke atau mungkin dia tak faham bahasa Inggeris saya tak tahulah sebab headline itu is in English so don't blame me if you don't understand English you know lepas tu dia dia kita apa ni sebut dalam tu uh, dalam konteks uh, pentadbiran undang-undang Islam ini yang bagusnya apa yang bagusnya semua mereka yang yang buat respon tu selain daripada yang jenis tak baca ni mm. dia buat respon dia apa? Ya betul ada masalah. Ya betul kita kena perbaiki. Mm -hmm. Ya betul hatta titah Sita, apa ni Tengku Mahkota Pahang menyebut bahawa kita kena baiki. Banyak lagi aspek, -aspek teknikal. Bermakna apa? Mm -hmm. Bermakna saya telah membuka satu ruang mm -hmm. yang mungkin sebelum ini agak takut, takut untuk mereka berbicara seolah macam benda ni maksum kita takut yang ni nanti kata orang kata tapi oleh kerana saya telah memulakan perbincangan itu ada pula uh, roundtable conference yang melibatkan stakeholder betul-betul so bagi saya ini satu kebaikan yang kita mula berbicara tentang perkara-perkara yang sebenarnya Datuk ia bermula Mungkin banyak terima feedback daripada mereka yang terlibat. Sebenarnya benda ini sudah ada awal dalam okay. dalam dalam saya membawa gagasan rahmatan lil alamin. Hmm. Kita juga melihat apa isu-isu yang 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 berlegar yang hmm. perlu kita kita improve khususnya dalam perundangan Islam. Terlibat isu macam baru ini di negeri Terengganu hmm. yang sebatan ke atas dua wanita, hmm. enam sebatan itu. Ia lalu membawa kepada kita satu menarik kepada kita satu a uh, uh, case study bagaimana kita nak improvise dalam kerangka rahmatan lil alamin sebab itu saya kata mm -hmm. penting ada gagasan mm -hmm. kalau tak ada gagasan uh, saya tak akan peduli semua ini saya kata ikut ajalah apa yang ada ada garis panduan tertentu Yes. Perlu kita ikut. so bila kita kata ada rahmatan lil alamin to the compassionate islam is there mm -hmm. then bagaimana boleh mampu kita bekerja dalam kerangka itu mm -hmm dan dalam kerangka itulah saya saya buat conference dan dihadiri dibentang oleh profesor-profesor mm -hmm. dibentang oleh hakim-hakim uh, bermakna di luar sana dengan segala kesip, apa orang kata huru-hara di luar sana bagi pihak saya saya tak huru-hara macam orang. saya tenang saja saya organize conference saya dah ada input dan mereka memperakui dan kemudian kita akan bawa untuk nak improve the situation mm -hmm. di bawah kerangka yang kata the compassionate Islam tanpa tanpa kita uh, menceroboh kuasa-kuasa negeri tanpa kita nak buang prinsip-prinsip asas dalam Islam. So, isunya ialah bagaimana kita memperbaikinya. Bukan isunya ialah kita nak menghapuskannya. Ah, ha, jadi kerana itulah gamaknya ha, telah menimbulkan berbagai Kontroversi dan spekulasi. <tuh> Tapi ada di ruang ini juga sebenarnya mungkin sekali lagi Datuk boleh tegaskan sekiranya ada orang Islam melakukan sesuatu yang bercanggah dengan agama tetapi dilakukan dalam ruang lingkup pribadi mereka sejauh mana tanggungjawab kerajaan sendiri dalam konteks amal makruf nahi mungkar itu. Saya tertarik dengan tanggungjawab kerajaan. itu isu kita ya, bukan sebagai orang biasa in individu, ya. individu tak in sebagai in. kerajaan. Itu very important word there. Sebab dia akan melibatkan penguatkuasaan, dia akan melibatkan undang-undang, dia akan melibatkan uh, tata cara dan sebagainya. Okey, kita kena balik kepada falsafah Islam. Lah. Kita hmm. tak dapat lari. Uh, dosa tetap dosa. Salah tetap salah. Dia tak boleh kerana buat dalam tak jadi takzalah. tak salah. Hmm. Tak boleh. Hmm. Dalam ke, luar ke, kunci bilik ke, hmm. satu dunia tak tahu ke, Dosa tetap dosa sebagaimana yang telah ditetapkan oleh syariat. Minum arak berdosa. berzina berdosa. Berdua-duaan berdosa. Uh, ini yang saya kata orang itu komit. Dia sebagai individu, dia komit. Eh? Uh, Dosa-dosa itu yang kita sebagai kerajaan menanganinya dengan pelbagai cara. Salah satunya ialah dakwah. Ya. Hmm kita ada program-program di TV yang melahirkan dai PU lah apa yang lebih hebat daripada menteri contohnya kan <laughs> yang suruh tak jawatan contohnya so inilah inilah peluang kita mendidik masyarakat kita mengajar di masjid kita ajar apa kita ajar masjid kita nak maki orang nak label orang nak hukum orang ke atau kita ajar masjid nak didik orang macam mana nak hidup sebagai seorang yang muslim yang berakhlak mulia Kedua, kita ada sistem pendidikan. Sistem pendidikan kita menerapkan nilai-nilai, membangunkan nilai-nilai uh, seorang yang baik dalam hidup, yang mengetahui mana dosa, mana pahala. Yang ketiga, kita ada sistem keluarga. Keluarga itu sendiri membina. Dia tahu mana elok, mana yang tak elok, baik. Ini antara yang membina sebuah masyarakat yang uh, nak hidup secara uh, mengikut panduan-panduan akhlak Islam dan sebagainya. Tetapi kerajaan kita akan galakkan semua ini sebab ini akan membantu kita melahirkan masyarakat yang begitu. Tetapi yang menjadi isu kita ialah apabila segala dosa dan kesalahan ini dibuat terang-terangan. Seolah-olah merasakan bahawa dia ada dua kesalahan situ. Satu, dia buat terang-terangan itu dia tidak menghormati apa yang Al-Quran ajar. Seolah uh, maksiat, who cares? Maka dia buatlah secara open. So di situ <coughs> salah dia dengan dengan Tuhan. Yang kedua salahnya dengan masyarakat ialah dia tidak menunjuk contoh yang baik kepada orang ramai. My boy, this is not a good thing to do. Bangga mempamer. Mempamerkannya yeah. dan berbangga dengan perbuatannya. Mm. Ia tidak menunjukkan satu contoh yang baik. Dah, di sinilah kerajaan akan campur tangan mm. bagi menguak kuasa agar tidak ceroboh perbuatan dia itu hingga menjejaskan ketenteraman orang awam yang ada nilai dia, ada dia punya etika dia, ada dia punya budaya dia dan sebagainya. Tetapi kalau dia buat di belakang, adakah dia mengganggu? Adakah dia mencabar? Adakah dia ini memberi pengaruh kepada orang keliling? Jika tidak ada, dan satu, yang kedua kena ada aduan. Bila ada aduan pula, dia ada pula langkah-langkah. Kita kena cek dulu. Betul atau tidak? ...kita kena pastikan dulu... Kadang-kali orang yang mengadu... ...dia ada isu dengan jiran dia... ...sebab dia nak memalukan Takut jiran dia... Fitnah, ya? ...takut berlaku fitnah... Ya? ...sedangkan Islam pula pada waktu yang sama... ...kita kena jaga kaedah... ...jangan kamu mengintip-ngintip... ...walau tajam sasu... ...itu jelas dalam Al-Quran... ...yang kedua jangan pula kita mengaibkan... ...jadi dalam sejarah Islam... ...Rasulullah SAW dalam banyak hal... ...menjaga babak ni. ...tapi pada waktu yang sama dia tidak bermakna orang itu kita biarkan dia untuk melakukan dosa. Betul. Masalah budaya kita, uh, Fiza uh, yang Fitri, kadang-kadang kita tengok orang tu buat masyarakat, kita cakap sama kita. Kita tak pergi tegur dia. Knock-knock on his door. Kadang-kadang ni di serbu ditangkap gambar kan? Dia di gambar, dia rakam, dia aibkan. dia aibkan. Saya nak tanya dengan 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 uh, apa jujur kepada seluruh rakyat Malaysia. Apakah ini Islam yang kita nak? Itu yang saya nak jaga. Bila saya nak jaga ini, saya kata apa? Kita kena dengan itu menasihati penguat berhati-hati. Dan untuk itu, kita kena baiki lagi dia punya technicality. Uh -huh. SOP, ketatkan lagi. Uh -huh. Supaya jangan mudah-mudah kita membuat penangkapan sehingga dengan kononnya nak jaga Islam, memburukkan nama baik uh -huh. Islam. Itu saja yang saya cakap. Di kupasan media sosial lain terus eh. Ah, <laughs> kupasan media sosial ni mereka alim <laughs> lebih dan hmm. mereka mungkin ramai calon-calon menteri di luar sana. <laughs> apa saya nak <laughs> buat? Terus saja meliberalkan Mujahid Yusrawi. Tak apa kita akan berbincang lagi selepas ini. Dan bagaimana kah cabaran untuk mengajak golongan ilmuwan untuk keluar pada kempung kebiasaan selepas ini dalam soal rakyat right, yeah. jangan ke mana mana Kembali bersama kami dalam soal rakyat dan terus membicarakan pelbagai isu bersama dengan tetamu istimewa kita hari ini. Baik, tadi Datuk saya dah berbicara tentang autoriti agama yang nak diajak untuk masuk ke dalam kerangka rahmatan alamin yang bagus ini. Dah ada pun dia punya objektif, pencapaian semuanya. Tapi untuk menukar manusia daripada kebiasaan ke satu perkara yang lain, sukar. Yes. Yang Datuk sebutkan tentang kita bukan baksum yang berani untuk kita islah ataupun hijrah ke peringkat yang lebih baik. Jadi hmm. apa cabarannya untuk menghasilkan kebersamaan ini ke arah mencapai rahmatan di alaman itu? Pertama, kena ada kejelasan lah apa yang kita nak bawa. Jadi tiga teras itu bagi saya itulah yang membekalkan kejelasan itu kepada saya. Yang kedua, kita kena engage, kita kena libatkan, kita kena Uh, memastikan all stakeholder diberikan maklum balas apa hasrat kita untuk kita bawa tiga benda ini dan apa manfaatnya kepada mereka jika mereka menerima ketiga perkara ini. Uh, yang ketiga ialah uh, sentiasa uh, apa itu menerangkan kepada orang awam apa yang kita nak sampaikan. So apabila kita ada tiga kaedah ini, dia akan melayankan strategi-strategi tertentu untuk kita uh, mendampingi mereka dan memahamkan mereka. Dan saya selalu ingatkan pada diri saya bahawa kalau orang tidak menerimanya itu perkara biasa, sebab tidak mungkin satu VC itu mudah diterima kerana dia akan memakan masa. Orang juga mau melihat result, result based. Apa result? Sebab itu it is important juga kita menceritakan tentang success story kita. Kerana success story ini akan menggambarkan that these ideas work idea ni boleh sebenarnya bukan satu benda yang yang keterasingan dalam dalam apa kita kata menjayakannya. Uh, satu lagi aspek yang penting ialah stakeholder yang paling saya tengok utama ni ialah nombor satu media. Hmm. Kerana media lah yang akan mempromosikan idea ini, media lah yang akan memperkenalkan dia dan segala perincian dia. Maknanya saya tak habis di rahmatan tu tahu. Dalam rahmatan itu banyak dia punya details yang perlu di, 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 dipahamkan Kena dari lihat serangan mungkin media asing kalau tadi Datuk bermain dengan mungkin isu kita ramai dalam ini tapi ada masa sama ada juga mungkin pejuang human rights yang cuba menyusup masuk dalam pelbagai Bagus, bagus sebab bila dia cuba masuk, ini bukan bermakna kita sedia menerima pandangan dia. Kita ada stand kita satu. Kita juga mesti bergerak dalam lingkungan perlembagaan negara yang ada. Ketiga, kita bergerak dalam lingkungan budaya sosial cultural yang kita warisi dan kita tidak mau mengubah budaya itu. Dan yang keempat, yang paling utama itu ialah apa agama kita. Apa agama kita kata? So kalau human rights, okay, fine human rights. Tapi agama kita kata apa on human rights. So uh -huh. ia tidak semestinya bila kita buka ruang ini ada orang yang akan ambil kesempatan bagus. Tapi kita mesti ada stand kita. So uh, stakeholder yang paling utama media. Yang kedua ialah saya rasa golongan ilmuan. Golongan ilmuan ini yang mungkin lebih memahami hasrat yang secara jujur apa yang kita nak sampaikan dan mereka inilah yang menjadi ejen-ejen -agen yang akan menseminarkannya yang akan membentang kertas kerja menyampaikan menyampaikannya dan menterjemahkannya dalam dia punya idea-idea yang dialog lain forum muzakara dialog forum muzakarah dialog forum muzakarah termasuk golongan-golongan agamawan golongan ulama alhamdulillah sejak saya <coughs> ambil alih perkara pertama yang saya buat ialah bertemu dengan cendekiawan. Saya yeah. memang ada sesi sebulan atau dua bulan sekali untuk saya duduk dengan cendekiawan. Jiwa Datuk ah? Ha? Jiwa <laughs> ahli akademik Mungkin ada. sebab yeah. saya tak akan buat sesuatu tanpa knowledge. Okay. Uh, uh, baru ni kita ada satu pertemuan isu-isu child marriage yang tu yeah. saya telah ada pertemuan dengan para ulama untuk minta pandangan mereka. Uh, esok Esok uh -huh. saya akan ada satu lagi round table discussion uh -huh. tentang isu-isu penguatkuasaan uh, agama. Uh -huh. So bermakna as we go on, mereka dilibatkan. Okay. dilibat. Malah saya mungkin juga berasa nak libatkan orang-orang yang bersalahan pandangan dengan saya uh -huh. supaya mereka ada ruang untuk menyatakannya secara objektif. Saya tidak ada masalah kalau orang berbeza pandangan dengan saya dengan syarat dia bercakap itu atas objektiviti tajuk bukan macam orang-orang lain yang dia kata bila kita kritik penguatkuasaan agama dia kata ah ini kita membiarkan maksiat. Uh -huh. Saya kalau nak panggil dia orang bincang pun saya tak tahu apa input yang saya nak dapat. Uh -huh. Tapi kalau orang itu bersalahan pandangan secara objektif. Uh -huh. uh, dari segi oh ada pandangan lain menyatakan uh, ini ada satu pandangan lain. Uh -huh. Okey, yang membina Datuk, lah ya. Eh. Yang hmm. membina. Adakah ini juga disebabkan oleh uh, memang ramai ada golongan-golongan tertentu yang cepat mengkritik tanpa usul peksa. Adakah hmm. ini sebenarnya disebabkan oleh mereka merasakan bahawa uh, Datuk sendiri uh, dilabel sebagai hmm. seorang reformis dan juga progresif. Hmm. Lebih kepada personal attack Datuk. Eh, saya tidak menafikan. Mm -hmm. Saya saya harus jujur eh bahawa tidak semua orang yang mengkritik itu ada personal agenda. Macam saya saya membezakan Macam saya ya? pun orang akademik bila tulisan orang mengkritik saya boleh tahu bahawa ini objektif kritisim ada dalil dia ada hujah dia maka orang begini saya gembira kalau saya dapat uh, uh, berbicara dengannya dan bertukar-tukar Pandangan. Uh -huh. Tapi ada satu kelompok isunya bukan isu objektiviti, uh -huh. isunya macam visa sebut tadi uh -huh. dia, lebih uh -huh. dia lebih kepada karakter assassination, dia lebih kepada pembunuhan karakter, lebih untuk merendah rendahkan kita, uh -huh. untuk menghina kita. Dan kita uh, sejurus pandang kita sudah tahu bahawa ini bukan yang objektif, ini uh -huh. yang lebih kepada kritik yang uh, orang kata menyerang. Uh, saya saya mula ingat nak layan juga tapi kalau saya layan objektif dia tak betul. Berpanjangan dia tanpa contoh saya kata walaupun kita telah membetuli statement yang di di diambil di secara luar konteks heading dia kepala tajuk dia tu telah pun kita tegur dan mendapat feedback bahawa memang dia mengakui saya tidak kata itu dan kita dalam Facebook saya pun telah sebut ini sebenarnya mereka telah regret ya, apa yang dia itu sebab uh, minister tidak menyebut itu pun pun mereka masih lagi menyerang atas tajuk yang sudah pun kalau istilah dalam ilmu Quran itu dah dinasahkan, nasahkan. Mana itu dah tak tak pakai dah. Dia dia hmm. dia Orang putih dah, putih kata tak valid lah. Tak valid dah. <laughs> Tapi dia pakai yang tak valid tu <laughs> yang lebih seronok visa kadang-kadang budaya orang ni benda yang saya tak kata lalu saya nafi. Dia kata apa pula? Eh, you turn dia ni. Wah, saya tak kata pun. Jadi episod kedua tu. <laughs> <laughs> episod <tu> banyak. <laughs> Tapi Datuk, bila bila bercakap tentang uh, pelbagai isu ni, kalau Datuk cakap tadi, uh, Datuk ingin mendampingi orang awam dan kalau kita lihat satu ketika dahulu datuk juga pernah menyantuni golongan LGBT namun isu-isu ini tetap dipolemikkan tetap disalahertikan hmm. oleh kalangan masyarakat adakah datuk merasa serik terhadap pendekatan begini ataupun langkah-langkah dan usaha ini akan diteruskan apabila kita bertindak fizah di atas hmm. prinsip kita tidak perlu berasa serik kerana ia uh, adalah satu perkara yang dibuat atas kejelasan apabila saya menyatakan golongan ini perlu dikembalikan kepada fitrahnya yang asal di mana yang tak betulnya itu yang kedua uh, dalam konteks rahmatan tadi compassionate islam tadi saya juga menyebut dengan jelas kita marah kepada kemungkaran orang yang kita marah kepada dosa yang dilaku tapi kita tidak boleh marah kepada pelaku dosa Maksudnya apa? Pelaku dosa itu perlu ditegur, perlu diberi nasihat, perlu di ada hak untuk ditarbiahkan, ada ya. hak di untuk ditarbiahkan. Mm -hmm. Tapi kalau kita terus memaki hamun hanya kerana dia membuat satu kesalahan, mm -hmm. maka di mana compassionatenya? Sebab ya. ada pihak yang lebih suka terus melaknat ya, ha? Tanpa memberikan yeah. ruang yeah. dakwah. Ini benar -benar. budaya yang bahaya sebenarnya mm -hmm. Fitri. Budaya ini jika tidak dikawal melalui polisi-polisi dan dasar-dasar yang lebih rahmatan, hmm. maka akan lahir masyarakat yang ekstrem. Hmm. Saya bagi contoh eh, ya. satu ya. lagi isu. Sekolah Tafis. Okay. Saya antara yang turun padang tengok sendiri di kepung itu di mana berlaku di, dituduh salah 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 laku mudir hmm. uh, pengetu Tafis itu dan saya berjumpa sekali dengan student yang menjadi mangsa itu, uh, saya bercakap, saya bertanya mereka, saya menyantuni mereka. Uh, dan bila saya buat statement, saya menyatakan bahawa sekolah-sekolah begini perlu ditutup. Orang marah. Dia kata apa? Dia ni asyik nak tutup sekolah tafis. Kelam malam, malam tak nak tutup? Kelam malam tak nak tutup. Kelam harap tak nak tutup. Kan itu cerita lain itu. Saya di bidang saya, saya nak jagalah tafis ini. Supaya lebih lebih baik. Dan untuk itu juga, saya kena sebut antara sukses story kita ialah, kerana saya responsif kepada realiti dan masalah semasa yang ada maka sebagai pihak yang berotoriti kita telah menggubal uh, dua undang-undang yang insya-Allah akan uh, kita cuba masuk dalam sesi parlimen nanti iaitu undang-undang hmm. tentang apa uh, kerajaan bawah umur. maksud saya undang-undang di peringkat wilayahlah saya tak campur tangan di negeri dan saya tak paksa pun di wilayah di bawah kuasa federal yang kedua ialah penyelenggaraan ke atas sekolah-sekolah tahfiz ini pemakna akan ada satu punca kuasa dari segi undang-undang kalau sekolah tafiz ni buat begini-begini kita ada kuasa untuk nak tutup dia tutupkan untuk membunuh syiar Islam ya Tidak. kita mungkin menyiasat selenggara dan juga perbaiki maknanya tutup dan kita boleh cerita ...tahfiz yang dah berjaya. Termasuk Darul Quran yang di bawah uh, Jakim... Betul. ...yang dihormati di seluruh dunia. Betul. Kerana dia punya sukses story... ...melahirkan Hufaz profesional. Betul. sebetul-betul ini ha. kita juga dalam konteks... ramadan Ilam yang lihat sebagai santun... damaikan perlu ada penegasan. Of Dan course. kalau melihat kepada konteks uh, PBB kita... PM telah pun tampil berbincang penegasan kepada pembelaan kepada Rohingya dan Palestin demi ummah kan demi manusiawi. Bagaimana melihat kita juga harus terus sampai arah itu. Ya. Walaupun ada pihak yang kurang senang uh, terhadap mungkin pihak yang pro Israel tapi kita hmm. tegas Betul. atas dasar Islam dan kemanusiaan ya. kita tampil seperti itu. Pastinya rahmatan lil alamin salah satu aspeknya ialah kita uh, menyeru kepada kedamaian. Uh, kita me mengan apa tu mengecam sebarang bentuk pembunuhan. Al-Quran telah sebut perkara itu dengan dengan jelas. Bahawa siapa yang membunuh satu jiwa, seolah-olah dia membunuh jiwa manusia keseluruhannya. Itulah rahmatannya. Jadi, rahmatan ini bukan ditafsirkan hanya dalam bentuk lembut. Buat apa pun, tak apa, bunuh orang pun rahmatan. Tidak rahmatan itu ada prinsip dia, wibawa dia. Ada wibawa dia. Kerana eh membunuh satu nyawa itu benda yang diharam oleh Islam, maka kalau di di rohinya bukan satu nyawa. 20000 nyawa yang dibunuh dengan kejam dengan zalim di uh, Israel, bagaimana mereka menceroboh dan membunuh uh, apa mereka yang nak orang-orang Palestin yang nak menegakkan hak mereka di bumi mereka sendiri, ini mesti dikecam mana boleh atas rahmatan lil alamin kita duduk diam sebab dia bercanggah dengan konsep rahmatan lil alamin. Jadi apa yang saya nak sebut kepada Fiza dengan Fitri ialah rahmatan ni kalau kita amati betul-betul dia -betul, sebuah perjuangan sebenarnya Dia satu perjuangan yang cukup besar. Walaupun dilihat rahmatan tetapi sebenarnya saya nak jelaskan kepada para penonton membina sebuah tamadun yang berasaskan rahmatan lebih sukar daripada membina sebuah tamadun yang memaki hamun dan membunuh sesama manusia. Itu lebih mudah. Siapa skuad yang harus bersama dengan rahmatan di dalam ini? Ya. Bala tentera yang untuk menghidupkan tamadun ya, kemajuan mestir. itu. Itu maksudnya rahmatan ini bukan sekadar satu satu value yang boleh di di apa di di dikaitkan di hanya dengan kelembutan, kesopanan, tapi dia juga ketegasan, kepada prinsip-prinsip manusiawi dan sebenarnya kalau kita mampu meng, meng, mengakar umbikan dalam masyarakat dan negara kita saya yakin Malaysia akan dihormati kerana ...dasar yang begitu besar ini. InsyaAllah. Dan datuk rasa dalam tempoh 101 hari ini... ...dan dalam tempoh 101 hari akan datang mungkin... ...sejauh mana agaknya pemahaman dan pendekatan serta usaha-usaha... ...yang akan terus dijalankan agar seluruh rakyat Malaysia ini... ...memahami tentang tentang gagasan rahmatan di alam ini yang akan terus dibawa? Jalannya panjang. Mm -hmm. Setiap jalan yang diambil oleh uh, mereka yang mempunyai gagasan besar... ...seperti junjungan yung besar kita, Nabi Muhammad SAW... ...bukan sehari dua perjalanannya dia meletakkan asas yang besar dan oleh kerana itu saya telah uh, menyediakan diri saya dengan bekalan-bekalan yang banyak kerana saya yakin perjalanan saya panjang ribut taufannya kuat gelombangnya saya tak dapat bayangkan tapi uh, saya yakin dengan uh, jalannya itu akhirnya akan sampai ke pulau ...impian yang selama ini kita idamkan berfasafah pula. Berteraskan kepada ilmu dan juga... Itulah. Berteraskan kepada ilmu, hmm. berteraskan kepada kekuatan azam... ...berteraskan kepada kejelasan dan lebih penting... ...berteraskan kepada media yang membantu saya... Hmm. ...untuk mencapai hasrat yang baik ini... ...dan tidak dirompak hmm. oleh kelompok-kelompok ya. yang... Uh, kelompok-kelompok yang lebih ada kepentingan diri daripada nak membantu satu visi yang besar ini. Dari segi strategi, dia tu eh? sebab mungkin kalau kita bimbang strategi yang Uh, tak begitu mantap akan ditewaskan oleh kebatilan yang bersetuju ini. apa cakapan datuk arah itu ya ya sudah tentu uh, pada waktu yang sama saya kena susun strategi yang baik mm -hmm. idea yang baik perlu ada strategi yang baik mm -hmm. dan kita memang sudah ada think tank yang akan berfikir ke arah itu mm -hmm. dan saya kata tadi kejayaan besar kita ialah seluruh pentadbiran Islam di bawah uh, jabatan Perdana Menteri mm -hmm. menerima dasar ini dan mereka harus kerah kepala otak mereka untuk memastikan ianya tercapai melalui strategi. Saya membekalkan kepada mereka visi, maka yang lain mesti mendatangkan taktikal dan strategi untuk capai visi-visi itu. Dan Datuk dalam perjalanan menuju ke pulau impian itu sendiri dan apa sebenarnya yang ingin Datuk capai dan terus uh, sasarkan dalam tempoh 100 hari yang akan datang. Uh, saya uh, pulau impian yang saya maksudkan itu ialah saya mahu melihat masyarakat Malaysia yang berbilang kaum dan agama mengekalkan tradisi hidup dengan penuh keharmonian, hormat menghormati dan menjadikan golongan pembenci agama dan pembenci kebaikan yang yang merosakkan perpaduan ini sebagai golongan yang terpencil daripada golongan besar yang mahu melahirkan Malaysia yang lebih rahmah, yang lebih menyantun. Itu dalam konteks negara. Yang kedua, dalam konteks keputusan-keputusan yang dibuat oleh kerajaan, saya mengharapkan ianya lebih mementingkan kepentingan awam yang boleh memakmurkan negara ini supaya bersesuaian dengan kehendak sustainable development goals yang disasarkan oleh United Nation by 2030 bahawa hidup berkelestarian itu adalah merupakan tujuan utama dan makasih syariah yang saya perjuangkan sebenarnya mm -hmm. dapat mencapai maksud uh, sustainable development growth by 2030 dan lastly the most uh, dream yang saya nak capai impiannya ialah mau melihat Malaysia menjadi model yang diungguli oleh seluruh dunia bahawa masih ada harapan kedamaian masih ada harapan kekuatan prinsip dan masih ada harapan berbagai kaum dan agama hidup dalam dan aman dan damai di besar kuasanya semoga sampai ke pulau impian ya. walaupun banyak marhalah perlu ditempuhi mm -hmm. datuk ya jadi JPM agama yang ikonik dan rujukan dunia sepanjang zaman terima kasih mm -hmm. untuk yang berhormat datuk Dr. mujahid yusuf rawa bersama kita untuk malam ini dan semoga penjelasan yang telah pun dikongsikan oleh yang berhormat datuk Dr. mujahid yusuf rawa ini sedikit sebanyak dapat mengurangkan keresahan dan juga kegusaran anda dengan apa yang telah kita bincangkan pada malam ini beribu-ribu dalam soal rakyat assalamualaikum